Hari ini, semakin ramai kaum wanita di Singapura menawarkan diri untuk menjalani latihan tentera secara sukarela. Mereka membentuk sebahagian daripada peserta unit sukarelawan Angkatan Bersenjata Singapura. Yang lainnya terdiri daripada warga asing yang menjadi penduduk tetap di negara ini. Para peserta datang daripada pelbagai latar belakang serta kerjaya dan kesemuanya menganggap penting menyumbang kepada pertahanan negara kerana Singapura tempat tinggal mereka.